Perjalanan proses pilihan raya setakat tengah hari ini dilaporkan lancar. Perkara itu dinyatakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Liew Vew Keong, selepas selesai menunaikan tanggungjawab mengundi di Sekolah Menengah Konven St. Cecilia sambil ditemani isterinya, Datin Dr. Lindai Lee. Pada keseluruhannya laporan daripada SPR bahawa proses jalan dengan lancar, di mana kita nampak ramai pengundi di sini yang saya dimaklumkan kurang lebih ada 39,000 pengundi. Jadi kita haraplah ramai yang akan keluar sepanjang hari ini untuk pastikan mereka menjalankan tugas mereka sebagai hak pengundi lah. Jadi pastikan datang mengundi dan bawa IC. Jadi undilah calon-calon yang mereka mahu untuk menjadikan ahli parlimen di Santakan ini.